jaringan data industri kreatif di negara akan terus diperkukuh menerusi portal Directory Digital Interaktif Malaysia Creative Industry Exchange MCIX yang akan dilancarkan oleh Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobind Singh Deo. Ini merupakan hub sehenti jaringan data utama industri kreatif yang boleh diakses secara dalam talian. Butirannya kita bersama Faris Izzat Syarudin. Silakan Faris. Baik, terima kasih Lela di Angkasa Puri. Sebenarnya saya kini berada di bangunan Finas Hulu Kelang yang mana kami di sini masih lagi menantikan ketibaan para tetamu jemputan dan juga tetamu kehormat untuk pelancaran MCIX ataupun Malaysia Creative Industry Exchange yang akan disempurnakan oleh Menteri Komunikasi dan Multimedia YB Gobind Singh Deo kira-kira pukul 2:30 petang ini. Dan kini pihak penganjur sedang menyiapkan persiapan terakhir untuk pelancaran portal MCIX ini. Apapun berkenaan dengan MCIX ini, ia sebenarnya adalah sebuah portal yang dibangunkan atas usaha sama ataupun sinergi daripada pihak Kementerian KKMM dan juga MDEC bersama dengan Finas, yang mana portal ini sebenarnya disediakan untuk penggiat-penggiat industri kreatif di negara ini. Dan dalam kata mudahnya, portal ini diwujudkan supaya para penggiat industri kreatif di negara ini dapat mengakses portal tersebut dan mendapatkan maklumat-maklumat terkini. Jadi ia sebenarnya adalah merupakan platform Directory Digital Interaktif dan juga hub sehenti jaringan data utama industri kreatif negara, yang mana portal ini juga akan merangkumi profil karyawan berdaftar, data perfilman, promosi dan pemasaran bakat dan perkhidmatan industri dan maklumat-maklumat lanjut berkaitan dengan industri kreatif negara sama ada industri perfilman, muzik dan lain-lain. Jadi di sini para penggiat industri boleh mendapatkan kesemuanya dan juga ia juga boleh dimanfaatkan oleh orang awam yang untuk boleh mendapatkan maklumat di portal ini dan juga para pelajar universiti untuk projek mereka dan juga untuk khusus kepada penggiat industri itu sendiri. Selain itu, selain pelancaran portal MCIX ini juga turut akan disampaikan pada majlis ini nanti ialah penyampaian sijil spotlight iaitu penghargaan kepada filem-filem cakra karya tempatan yang telah pun mendapat pengiktirafan di peringkat antarabangsa. Jadi 10 filem cakra itu akan dihimpunkan pada hari ini dan diberi pengiktirafan menerusi sijil spotlight ini, yang mana antara filem yang terlibat ialah Adiwiraku, Interchange, Guang, A House of Happiness, Akhirat, Reda Shuttle Life dan juga beberapa lagi. Jadi saya kira setakat ini dulu maklumat yang boleh saya kongsikan di bangunan Finas ini untuk pelancaran MCIX iaitu Malaysia Creative Industry Exchange, dan maklumat lanjut akan menyusul insya-Allah dalam semasa 3 nanti. Untuk itu saya akan mulakan semula bersama dengan Nur Lela di Angkasa Puri. Silakan.